Saya dikenali sebagai Puteri Reformasi kerana telah memperjuangkan pembebasan bapa saya, Datuk Seri Anwar Ibrahim, selama 20 tahun. Bapa saya merupakan bekas Timbalan Perdana Menteri dan juga bakal Perdana Menteri Malaysia. Tetapi selepas perjuangan untuk 20 tahun itu... Perjuangan untuk 20 tahun itu... Tetapi selepas perjuangan untuk 20 tahun itu, saya melepaskan semua jawatan... Kerana atas sebab-sebab yang saya tak boleh beritahu di sini. Saya juga dikenali kerana pernah dikaitkan dengan orang-orang penting di Malaysia seperti KJ dan juga bekas yang di Pertuan Agong, Sultan Mohamed V. Saya dilahirkan di PPUM pada 20 Mei, tahun rahsia. Makanan kegemaran saya, apa-apa berkaitan masak lemak. Hobi saya, melancong dan makan dan juga membaca. Kenapa awak tak gemuk makan lemak-lemak? Bila beri duit dah datang. Nampak tak mak saya, Puan Azizah, maintain je? Okay, sama lah. Soalan yang sekarang. Okay, baik. Terima kasih. Terima kasih. Okay, bagus.